Siapa pula perempuan tu? Berani dia curi puyu kidari saya macam tu. Hey Paul! Ya. Senjata hebat. Dah lama saya sediakan untuk Cik. Awak takkan terlepas. Itu dia. Fuyuki. Fuyuki. Baik awak berhenti. Itu manusia. Itu pun manusia. Bagi tahu awak ni siapa? Apa orang buat dengan Dororo? Jangan halang saya. Saya nak bawa Fuyuki bersama-sama saya. Apa maksud awak bawa? Jangan melampau. Jangan harap saya akan biarkan awak ambil Fuyuki macam tu je. Serangan Momoka! Kerambit terbang. Pergerakan macam ular. Nantilah dulu. Awak dah lupa ke yang saya masih dekat sini? Dia terlalu bagus. Kan saya dah bagi amaran jangan halang saya. Dia ke? Momoka! Koyuki! Jangan tengok tepakan mata dia ni! Mari kita pergi, Fuyuki. Nak pergi mana? Pergi ke dalam dunia kita. Fuyuki! Kururu, boleh tak tolong selamatkan kami? Kururu. Saburo. Natsumi. Ada seorang perempuan pelik muncul. Lepas tu dia ambil semua katak tu dan dia bawa Fuyuki dengan dia. Apa awak cakap ni? Dia bawa Kururu sekali. Ya, dia pun sama. Saya dapat pesanan ni dari Kururu. Jadi itu maknanya dia memang perlukan bantuan dari saya. Kalau saya boleh ikut di mana lokasi mesej ni datang, dah tentu saya boleh cari mereka semua tu. Baiklah, kita akan pergi dengan benda ni. Penyapu sakti rupanya. Mari, naiklah kat belakang saya. Ya. Mana pergi semua makanan tu? Apalah jadi dengan pesta tadi? Tak, Mama. Saya tak tahu apa-apa sebab tadi saya dah tertidur. Fuyuki. Apa yang awak nak buat dengan saya ni? Awak ni makhluk asing ke atau bukan? Nama saya ialah Alisa. Saya dari dunia gelap. Dari zon kegelapan. Awak datang dari dunia gelap? Itu maknanya awak raksasa kan? Jadi awak ni memang betul-betul raksasa ke? Hei, cakaplah cepat! Sebenarnya saya ni pemburu. Yang akan memburu sesiapa di dalam kegelapan. Pemburu gelap. Pemburu gelap? Fuyuki, saya nak tahu awak suka kat saya tak? Sebab saya suka sangat kat awak, Fuyuki. Fuyuki, awak boleh dekatkan sesiapa yang cuba nak masuk ke dalam kegelapan. Saya boleh bawa mereka masuk. Sarjan! Tolong saya, Fuyuki! Sarjan, awak semua pun dah kena tangkap juga ke? Itu semua ialah mereka yang tinggal dalam kegelapan. Apa? Mereka tinggal dalam gelap? Saya tak tahu pula yang mereka semua tinggal dalam gelap. Ya, jadi sebab itulah. Mereka sangat perlukan kita supaya mereka boleh terus hidup. Bantikan! Tolong hentikan!
Kakak nak kena makanan raksasa gelap ni. Mari kita pergi, Fuyuki. Mari buru mereka yang dalam kegelapan. Eh! Datuk Keroro, pasukan serangan khas melaporkan diri. Kami dah sampai. Fuyuki! Kakak! Fuyuki, saya nak awak bawa orang yang tinggal dalam kegelapan. Eh, dengar sini. Sarjan dan yang lain-lain ada kat dalam kotak tu. Tolong selamatkan saya! Sarjan! Pakcik! Saya rasa marah sangat sekarang ni. Ini tak boleh jadi. Saya tengah rasa cemburu. Betul-betul cemburu ni. Jangan buat tak, Mama. Kalau awak keluarkan lubang gelap, orang yang lain pun akan disedut sekali. Itu saya dah tak peduli dah. Dia tepis kemarahan dan cemburu saya. Kegelapan dah lama bertapak dalam awak. Habislah! Tama! Apa yang awak dah buat tadi? Tama, Ma! Saya nak awak serahkan gaji saya kepada saya. Kenapa, Ayah? Terimalah serangan saya! Armageddon! Mana awak nak pergi tu, Fuyuki? Awak tak suka dengan saya ke? Awak tak suka dengan saya ke? Apa sebenarnya benda tadi tu? Awak tak boleh terlepas dari saya. Sebab Fuyuki itu adalah milik saya. Awak jangan tengok tumpang kat mata dia. Nanti dia tukarkan awak jadi batu. Sebab dia itu ada kuasa yang sama macam Gorgon. Ataupun mungkin dia gunakan Hela tu. Kakak, Saburo. Ya. Lepas tu, kakak. Hei, kakak. Saya kat sini. Kenapa awak tak bertukar jadi batu? Kami kat sini. Maafkan saya. Baguslah kita dah selamat. Memang hebat kan? Dia ni jenis raksasa yang suka bermasalah dan menyusahkan orang. Dia ni memang bahaya betul lah. Kiki! Apa yang kita nak buat sekarang ni? Nak hapuskan ke? Nanti dulu. Dia ni pun sama macam kita juga. Raksasa dan perempuan ni, mereka tinggal di atas bumi yang sama dengan kita. Jadi apa kata kalau kita biarkan saja dia hidup? Betul tu, Fuyuki. Awak ni memang baiklah, Fuyuki. Tapi, kakak rasa tentu dia tak sempat nak ucap terima kasih. Kegelapan tu telah pun pergi jauh. Kehiro! Hebat betul malam Halloween kita semalam, kan? Yelah, saya rasa macam mimpi je.
Siapakah sebenarnya Alisa? Adakah dia dah berputus asa? Adakah dia masih nak mengganggu hidup Fuyuki lagi? Entahlah. Tak ada siapa tahu apa sebenarnya berlaku. Memang misteri. Apapun, jumpa lagi. Jumpa lagi.